Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Okay, hari ini kita nak lihat buku aktiviti muka surat 75. Soalan melibatkan pecahan, perpuluhan dan peratus. Okay, ini ialah latihan uji diri. Okay, kita nak buat sama-sama. Kita cuba tengok soalan tu, kita baca. Warnakan petak-petak untuk mencipta satu corak. Gunakan tiga warna yang berlainan. Tulis peratus, pecahan dan perpuluhan bagi setiap warna yang digunakan. Okey, sekarang cuba tengok bahagian bawah. Dia ada bagi kotak-kotak. Okey, dia bagi jadual. Kat bawah ni ada jadual, jadual. Okey, bahagian sini ialah peratus, bahagian bawah dia ialah pecahan dan bawah sekali ialah perpuluhan. Okay, sekarang kita nak warnakan kotak. Okay, untuk mencipta satu corak, mula sekali kamu kena tahu kamu nak cipta corak apa. Okay, contohnya cikgu nak cipta corak rumah. Cikgu nak lukis sebuah rumah. Okay, tengok ya, cikgu lukis nak lukis sebuah rumah. Rumah cikgu, cikgu nak buat bentuk dia macam ni. Kemudian cikgu nak buat lain sikit lah, rumah cikgu ni tak ada atap. Cikgu nak buat macam ni je. Masa depan, rumah masa depan cikgu nak bayangkan dia adalah petak, kemudian ada tingkat-tingkat. Dia lain sikit lah daripada rumah sekarang. Okay, ini rumah yang cikgu nak cipta. Cikgu nak cipta macam ni. Kemudian ini pintu dia. Okay, ini tingkap. Ini tingkap. Tingkap. Ini tingkap, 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 tingkap. Okey, sini cikgu nak buat tingkap juga. Tingkap, tingkap, tingkap. Jadi rumah cikgu ni sangatlah sejuk sebab banyak tingkap. Yang sini pintu. Okey, sekarang cikgu nak cipta macam ni kan? Okey, sekarang cikgu nak alihkan dalam bentuk kotak, dalam bentuk petak yang ada dekat buku ni. Okey, cikgu nak lukis macam ni. Okey, untuk bahagian sini cikgu warnakan dengan warna purple. Okey, warna purple. Sebab cikgu dah pegang warna purple. Okey, cikgu buat warna purple dululah. Okey, kalau kamu buat, kamu warna cantik-cantik. Okay, warna purple. Okey, kemudian tingkat lain cikgu nak buat warna kuning. Okey, ni. Cikgu warnakan dengan warna kuning. Kamu warna cantik-cantik. Cikgu warnakan dengan warna kuning. Cikgu nak buat tinggi sikit. Rumah cikgu ni besar sikit. Okey, kemudian yang belah sini pun cikgu nak buat warna kuning. Kuning. Cikgu warna sampai bawah. Kamu nanti kamu warna cantik-cantik sikit. Okey. Okey. Cikgu warnakan. Okey, kemudian cikgu nak buat pintu. Pintu cikgu buat warna hitam. Okey, ni pintu cikgu. Kemudian cikgu nak buat tingkap. Okey, tingkap nak buat warna biru. Okey, warna biru. Okey, ni tingkap cikgu. Satu tingkap. Dua. Tiga. Yes. Kamu warna cantik. Okey, cikgu sebab cikgu guna pen ni susah sikit. Kamu guna warna lebih senang. Okey, sini pun cikgu nak warnakan tiga tingkap. Satu. Dua. Tiga. Okey, sini pun cikgu nak buat tingkap. Cikgu nak buat berapa tingkap eh? Jadi satu. Satu. Satu tingkap lah. Satu tingkap lah. Yang dinding ni cikgu buat banyak sikit. Okey, tinggi sikit. Ya, dinding dia cikgu buat tinggi sikit lah. Rendah sangat macam tak cantik je. Okay, kamu warna cikgu cantik eh. Okey, sekarang dah siap. Okey, sekarang kita tinggal nak tulis berapakah bilangan kotak yang kita guna. Okey, sekarang kita nak tengok warna peratus, warna
Kuning tu di sini. Okay, warna bahagian warna ni kamu guna berapa warna ni? 1, 2, 3 1, 2, 3 4, 4 warna kamu guna. Okay, tapi dia buat 3 kotak saja. Ni kalau macam tu cikgu ubahlah. Pintu pun cikgu buat warna biru. Ya, pintu cikgu tak jadi buat hitam ya. Pintu cikgu buat warna biru. Buat warna biru. Okey, pintu cikgu buat warna biru sebab kotak dia ada 3 warna saja. Okey. Okey, sekarang cikgu ada guna warna kuning. Kuning, cikgu ada guna warna biru. Cikgu ada guna warna ungu. Okay, sekarang kita nak isikan berapa peratusnya. Pecahan dulu, pecahan. Okay, sebelum tu kita kena bilang petak ni ada berapa. Okay, kita bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, belah sini ada 10. Okay, atas ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi kalau kita nak tahu keseluruhan petak ni ada berapa, kita kena darab panjang, darab lebar. 10 darab 10 sama dengan 100. Bermaksud semua petak-petak kecil ni ada serah 100. Jadi kalau dalam bentuk pecahan nanti kita kena tulis per 100. Per 100. Semua ni adalah per 100. Okay, sekarang kita nak bilang warna kuning ada berapa petak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Jadi pecahan ada 36 per 100. Okay, jadi kalau dalam bentuk peratus, kita hanya tinggal letak simbol. Kita tulis 36 per 100. Letak simbol peratus. Okay, dah siap. Okay, kalau dalam bentuk perpuluhan, kita bilang ada berapa sifar. 1, 2, jadi kita lompat 3 kali. Ni tak ada titik-titik di belakang. Kita buat bahagi cepat, kita lompat 2 kali. Ada 2 sifar, kita lompat 2 kali. Ni satu lengkung buat satu. Dalam satu lengkung ada satu je angka. 1, 2, jadi titik pergi sini, sifar duduk sini. Jadi bahagian perpuluhan, jawapan dia ialah sifar perpuluhan 3, 6. Okay? Okay, bahagian pecahan dia, okay, cikgu padam balik, cikgu dia cantik sikit. Okay, bahagian pecahan tadi jawapan dia 36 per 100. Okay, warna biru pula kita nak bilang warna biru ada berapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi warna biru ada 9 per 100. Ataupun dalam bentuk peratus kita tulis 9 per 100. Kalau dalam bentuk perpuluhan kita tulis macam mana? 9 per 100. 100 ada 2 sifar. 1, 2. Jadi tak ada titik, titik di belakang. Kita faham sendiri. Okay, kita lompat 2 kali. Buat 2 lengkung. 1, 2. Jadi daripada belakang titik tu dia duduk di depan. Kemudian depan ni automatik letak sifar. Lengkung yang tak ada apa-apa nombor ni letak sifar. Jadi jawapan dia sifar. Jawapan dia sifar perpuluhan sifar 9. Okay, dah siap. Okay, sekarang kita nak tengok ungu pula. Ungu ada berapa? Okay, kita nak bilang. Ungu ada berapa? Ungu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi ungu ada 12. Kita tulis sini 12 per 100. Kalau dalam bentuk peratus dia akan jadi 12. Letak je tanda peratus. Okay, kemudian kalau dalam bentuk perpuluhan, 12 per 100. Okay, 100 ni ada berapa sifar? 1, 2. Jadi cara kita nak letak titik perpuluhan, titik perpuluhan kalau tak ada titik, tak ada titiknya bermaksud titik di belakang. Kita lompat 2 kali. 1, 2. Kenapa lompat 2 kali? Sebab ada 2 sifar. 1, 2 kan? Jadi lompat daripada belakang, titik tu dah duduk di depan. Di depan automatik letak sifar. Tak payah fikir-fikir, automatik. Ha, jadi jawapan dia jadi sifar perpuluhan 1, 2. Okey, faham? Okey, cuba buat sendiri di rumah. Siapa yang belum subscribe, subscribe ya.
Jangan lupa tekan butang like dan share. Terima kasih.